Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam ini cikgu akan mengajar tajuk tambah. Tambah. Di mana cikgu boleh bagi tahu secara ringkas apabila tambah ini melibat benda yang semakin banyak. Benda yang semakin banyak. Kalau awak ada 10 sen, tambah lagi 10 sen, dia akan jadi 20 sen. Ha, jadi, kalau anda kata benda tu semakin berkurang, maka di situ tu ada kesilapan. Jadi, cikgu boleh kelaskan tambah ini adalah semakin banyak. Okay, semakin banyak. Jadi, cikgu tak nak cakap banyak. Ramai juga murid-murid yang silap apabila menambah nombor yang nombornya banyak, yang banyak digit. Okey. Contoh cikgu bagi ialah 28,406 tambah 321 tambah 20. Okey. Apabila soalan macam ni, ayat matematik macam ni, awak yang pertama sekali awak kena buat betul lazim. Awak kena buat betul lazim. Okey. Untuk membuat betul lazim ini, untuk buat betul lazim ini, awak kena letakkan rumah dahulu. Daripada awal mengenali nombor, bunda nombor apa, cikgu lebih tekankan kepada buat rumah. Pasal apa? Pasal ia amat penting. Dalam matematik ni, buat rumah ni dia amat penting. Kalau awak silap je, silaplah semuanya. Sa, puluh, ratus, ribu dan juga puluh ribu. Okey. Macam mana bentuk lazim? Okey, bentuk lazim ni dia nombor ke bawah. Nombor ke bawah. Ke bawah. Okey, cikgu bagi contoh 28,406. Awak ambil daripada kanan dulu. Nombor daripada kanan dulu. Daripada sini dulu. Iaitu daripada besar. Awak isi 6 sifar 482 1 2 3 lepas tu awak awak boleh juga tambah terus ataupun awak buat cara berperingkat. Okey, nanti cikgu ajar cara yang berperingkat. Okey, yang pertama sekali cikgu ajar yang buat tambah cara normal, cara biasalah ni. Okey, tambah 20. Okey. Ramai murid, ramai yang silap ialah apabila dia buat 321 ni dia bermula dengan sebelah kiri. Dia bermula sebelah kiri. Apabila bermula sebelah kiri, secara automatik dia akan jadi, bila silap kedudukan maka dia semua akan jadi salah lah. Semua akan silap. Okey, 6 tambah 1, 7. 2 tambah 2, 4. 4 tambah 3, 7. 8, 2. 0 tambah 2 ni 2. Jadi 2 tambah 2, 4. Jadi cikgu tak sebut lah sifar tambah 2 tu tadi. Cikgu sebut terus 2 tambah 2. Pasal sifar tambah 2 pun dia akan tetap 2. Dan tambah 2 jadi 4. Okey, inilah jawapan dia. Okey, macam mana cikgu kata dua peringkat tadi? Okey, cikgu terus je. Bila dua peringkat, caranya seakan sama juga. Caranya seakan sama juga iaitu sepuluh, ratus, ribu, puluh, ribu.
Nisa. Nisa. Okey. 28,000. Awak ambil daripada kalau orang yang dah pandai, dia terus je nampak nombor, dudukkan 5 digit ni mesti 10,000. Dia terus letak 28,406. Tapi nak cara yang lebih selamat ialah awak tambah dia daripada kiri, daripada kanan ke ke kiri. Itu 1, 2, 3. Okey. Ha, dekat sini cikgu, dekat sini tak perlu letak apa-apa, tak perlu letak apa-apa. Di sini awak garis tadi yang. Okey. Jadi 6 tambah 1 jawapannya ialah 7. Sifar tambah 2 ialah 2. 4 tambah 3 tu 7. 8. Okey. 2. Okey, lepas tu ini adakah jawapan? Belum lagi ya. Ini belum lagi jawapan. Awak masih ada lagi satu peringkat, iaitu awak mesti tambah 2 20, ataupun awak letak kosong 2, sifar 2. Okey. Ni tambah balik 7 tambah sifar 7. 2 tambah 2 4 7. Awak terus je turun. 8 terus je turun. 2 terus je turun. Maka ini adalah jawapannya. Dan jawapannya sama juga seperti tadi. Tapi yang ini adalah kaedah yang paling selamat lah cikgu rasa. Apabila kalau anda kata awak salah jawapan dekat sini dan awak betul dekat sini, kalau dalam peperiksaan dia sudah dapat satu markah lah, cara jalan awak tu. Satu markah kalau dia beri 2 markah. Ha, jadi ini adalah kaedah yang paling selamat lah cikgu rasa. Okey. Cikgu tak nak buang masa. Kita terus lagi dengan operasi tambah ni. Kalau soalan macam tadi, senang. Daripada 5 digit, 3 digit jadi 2 digit. Ha, itu senang. Okey, kadang-kadang ramai yang keliru, iaitu apabila soalan macam ni. 321 tambah 442,506 tambah 19 katakan. Okey. Macam mana kita nak buat betul lazim? Okey. Sa 10,000. Okey. Sa. Okey. Yang pertama sekali, tak apa. Kita ambil yang ni pun tak apa. Ada cikgu awak, dia akan mengajar ambil nombor besar, duduk di atas, lepas tu diikuti nombor yang digit banyak, duduk di atas, lepas tu diikuti nombor yang digit semakin kurang daripada nombor di atas, lepas tu semakin kurang. Okey, itu pun betul. Cikgu tak nafikan betul. Tetapi apabila awak buat macam ni, cikgu rasa awak tak perlu takut dah dengan cara tu. Sebabnya sudah tidak menjadi masalah. Okey, letak je satu. Nisa ni satu. Lepas tu dua. Lepas tu tiga. Lepas tu letak tambah. Tambah, letak balik nombor 6, sifar 5, 2, 4. Okey. Lepas tu awak kira 1 tambah 6, 7, 2, 8. Ni tak ada cikgu.
Okey, tak ada awak pangkah pun boleh ataupun awak letak sifar pun boleh. Ha? Ataupun awak pangkah je. Ha? Dan kalau tak ada nak buat macam mana tu? Awak turunkan saja nombor ni. Hmm. Ha? Sama juga. Tetapi kalau awak ada cikgu yang mengajar, dia akan kata, okey, letak nombor yang besar di atas, nombor yang kecil sikit letak di bawah pun tak apa. Ha? Cikgu tak nafikan. Itu semua betul. Tetapi cikgu nak ajar pada malam ini ialah, apabila awak buat rumah, awak tak usah bimbang lagi dah. Awak bermula je daripada kanan, insyaAllah jawapan awak tetap betul. Tetap betul. Dan tambah 19. Okey. 7 tambah 19. 7 tambah 9 sama dengan 16. Yang ni ramai juga yang silap. Ada yang bila 1 ni dia buat turun, 6 dia ni dia naik, dia naik ke atas. Jadi yang sini ramai juga yang buat silap. Jadi cikgu nak bagi petua macam ni lah. Senang je. Iaitu awak pegang akak kedua tangan awak. Okey, tangan kanan. Yang kanan ni awak letak bawah. Satu ni awak letak atas. Yang kiri ni naik atas. Yang kanan turun bawah. Faham tak? Itu konsep cikgu lah. Pegang tangan tu. Tangan yang makan nasi duduk kat bawah. Tangan yang kiri naik atas. Okey, begitu juga nombor. Nombor yang kanan duduk kat bawah. 7 tambah 9, 16. Okey, 1. 16 tu. 1 ni naik atas. 1 tambah 2, 3 tambah 1, 4. 8, 2, 4. Jadi 42,846. Ini cara yang cikgu kata tadi. Cara biasalah. Cara biasa. Okey. Sekarang ni cikgu nak buat yang cara yang dua peringkat. Cara yang dua peringkat. Okey. Sepuluh ribu. Okey. Sepuluh ribu. Okey. Cara yang pertama, okey. Letak plus di sini. Okey, letak plus. 1, 2, 3. Lepas tu ambil yang nombor ni. 6. Sifar. 5, 2, 4. Okey. Satu. Tambah 6. 7. Awak kira terus ya. Yang ni ingat awak kena tanda dulu. Ha? Nanti awak tertinggal. Cara ni bimbang macam tu lah. Ha? Kadang-kadang ramai yang bila dah jawab ni, dia terus tinggal yang ketiga ni. Ha? Awak kena ingat yang ni satu peringkat. Yang ni dua peringkat. Okey. Untuk dapatkan yang ketiga ni, dia terus tiga peringkat. Okey. 2. 8. 3 tambah 5 lah 8. Lepas tu 2 4. Okey. Seterusnya, bila dah dapat jawapan macam ni, awak dah dapat jawapan kan tadi. Okey. Lepas tu tambah balik dengan 19. Okey. Cikgu, saya tak nak buat lah kat sini. Crowded sangat ke apa? Benda? Alah, padat sangat ke? Jadi, okey, awak boleh buat sini. Terus tulis 4
42,827. Okey, ni garis ya. Garis lah rumah tu. Tapi cikgu, kalau buat sini cikgu susah sikit lah. Pasal whiteboard cikgu ni kecil sangat. Kecil sangat. Okey, jadi susah sikit kalau ni. Tapi ada juga anak murid cikgu dia akan, dia tak nak buat kat bawah. Dia lompat. Jadi japan ni dia buat anak panah sini. Dia buat okey, 10, kita cuba 100,000, 10,000. Okey, 10, 100,000, 10,000. Okey. Awak tulis nombor ni balik. 7, 7, 2, 8, 2, 4. Lepas tu ni tambah dengan 19. Tambah 19. 7 tambah 9, 16. Naik 1. 16 tu ingat kat yang nombor yang di kanan tu turun bawah, yang nombor kiri tu naik atas. Okey. 1 tambah 2, 3 tambah 1, 4. 8, 2, 4. Ini sama je jawapan dengan yang tadi. Sama je. Cuma ada yang mau buat dua perekat, tiga perekat. Ada yang terus nak buat bentuk biasa. Okey. Jadi itu saja yang dapat cikgu ajar pada malam ini. Okey. Malam ni kalau awak tengok whiteboard kita terang sikit sebabnya lighting kita dah cerah, cikgu dah apa, cikgu dah beli lampu. Cikgu beli lampu ni, cikgu apa, ramai yang komen lah. Ramai yang komen yang mengatakan malak, gelap. Jadi cikgu dah belikan lampu pada petang tadi sampai. Jadi cikgu cubalah malam ni. Harapnya awak berpuas hatilah. Dan seperti biasa, kalau yang suka, tolong subscribe, tolong like dan juga share. Tolong subscribe, like dan juga share. Dan kongsilah, share lah kepada kawan-kawan tu. Semoga ilmu yang cikgu beri ni bermanfaat. Dan setakat itu saja. Sekian, terima kasih. Dan ingat, kita jaga kita.